Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. SD Nurul Faiza, semangat. Yes, yes, yes. Oke anak-anak, hari ini kita akan menghafalkan surat Al-Qadr ayat 1 dan 2. Oke, Ustaz bacakan dulu ayat 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Oke anak-anak, sekarang kita potong terlebih dahulu ayatnya. Inna anzalnahu. Inna anzalnahu. Oke anak-anak, nanya diperhatikan, ada panjang, ada lengkoknya, dibaca panjang. Sekali lagi, kita baca bersama. Inna anzalnahu. Sekali lagi. Inna anzalnahu. Oke, lanjut. Fi lailatul qadr. Fi lailatul qadr. Bersama. Fi lailatul qadr. Sekali lagi. Fi lailatul qadr. Oke anak-anak, sekarang kita sambung ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Bersama. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sekali lagi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Oke, sekarang kita lanjut ayat 2. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Oke, sekarang kita potong terlebih dahulu ayatnya. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma adraka. Wa ma adraka. Bersama. Wa ma adraka. Sekali lagi. Wa ma adraka. Lalu sekarang lanjut. Ma lailatul qadr. Ma lailatul qadr. Bersama. Ma lailatul qadr. Sekali lagi. Ma lailatul qadr. Oke anak-anak, sekarang kita sambung pada ayat 2 nya. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Bersama. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Sekali lagi. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Oke anak-anak, sekarang kita sambung ayat 1 dan ayat 2. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Wama adraka ma lailatul qadr. Bersama Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Sekali lagi, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Shadaqallahul azim. Oke Nana, alhamdulillah hari ini kita sudah menghafal surat Al-Qadr ayat 1 dan 2. Semangat menghafal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.